Berikut adalah senarai calon-calon Barisan Nasional bagi kawasan-kawasan Parlimen dalam Negeri Perak dan Dewan Negeri Perak mengikut turutan kawasan. Parlimen P054 Greek, calonnya Datuk Hasbullah Osman. Bagi Dewan Negeri N01 Pangkalan Hulu, calonnya Aznel Ibrahim Muka Baru. N02 Temenggung, calonnya Salbiah binti Muhammad Muka Baru, Ketua Puteri Negeri Perak. Bagi P055 Parlimen Lenggong, calon Parlimen Datuk Syamsul Anwar Nasarah. Bagi N03 Kenering, calonnya Yang Berhormat Datuk Muhammad Tarmizi bin Haji Idris. Bagi N04 Kota Tampan, Datuk Syahrani bin Muhammad. Bagi P056 Larut, calon Parlimen Datuk Hamzah Zainuddin. Bagi N05 Selama, calonnya Datuk Muhammad Daud bin Muhammad Yusof. Bagi N06, calonnya Ustaz Ahmad Hasbullah bin Haji Alias, iaitu Kubu Gajah. Bagi N07 Batu Kurau, calonnya Dr. Muhammad Amin bin Zakaria Muka Baru. Bagi Parlimen 057 Parit Buntar, calonnya Muhammad Gaddafi Jamal Datuk Wira Muka Baru. N08 Titi Serong, Abu Bakar bin Mat Ali. Bagi N09 Kuala Kurau, Muhammad Saleh bin Mat Desa. Di Parlimen 058 Bagan Serai, calonnya Muka Baru Dr. Nur Azmi bin Ghazali. Bagi N10 Alor Pongsu, calonnya Datuk Syam bin Mat Sahad. Bagi N11 Gunung Semanggung Muka Baru, Zulkarnain bin Ismail. Bagi N12 Selinsing Muka Baru, calonnya Syaharuddin bin Ahmad. Bagi Parlimen 059 Bukit Gantang, calonnya Datuk Ismail bin Safian. Bagi N13 Kuala Sepetang, calonnya Loh Swee Eng Muka Baru. Bagi N14 Cangkat Jering, yang akan menentang orang yang lari dari Pasir Panjang, calonnya Datuk Rosli Hussein. Bagi N15 Terung, calonnya seorang lagi Muka Baru, Dr. Zabri bin Abdul Wahid. Bagi Parlimen 060 Taiping, calonnya Muka Baru di Taiping, Datuk Tan Lian Ho. Bagi N16 Kemunting, Datuk Muhammad Zahir bin Abdul Khalid. Bagi N17 Pokok Asam, Datuk Ho Cheng Wang. N18 Aulong, Saudara Su Keping Muka Baru. P061 Parlimen Padang Rengas Muka Baru. Mukanya sentiasa baru, always handsome. Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz. N19 Cendro, Cikgu Zainon Matno Muka Baru. N20 Lubuk Merbau, Datuk Siti Salmah binti Mak Suja. P062 Parlimen Sungai Siput, Muka Baru, Datuk S. Dewa Mani. N21 Lintang,
Muka baru Datuk Zulkifli Harun. N22 Jalong. Muka baru Liu Yu Au. Bagi Parlimen Tambun 063. Muka baru Datuk Seri Ahmad Husni Muhammad Hanazah. N23 Manjoy. Muka baru Berpendidikan Agama Muhammad Ziad bin Datuk Haji Muhammad. N24 Hulu Kinta. Datuk Aminuddin Haji Mat Hanafiah. Muka baru P64 Ipoh Timur. Tapi sayang orang dia sudah lari. Orang yang dulu. Kathleen Wong Mei Yin. Muka baru N25 Canning. Muka baru Amoya. Silin K. Wei Long. N26 Tebing Tinggi. Tony Ku Buncu. N27 Pasir Pinji. Datuk Tong Fa Chong. P65 Ipoh Barat. Dr. Cheng Wei Yi. Muka baru Bercam. N28 Muka baru Liu Hui Shang. N29 Kepayang. Chang Ko Am. Muka baru N30 Buntung. Muka baru Sivaraj Anak Lelaki Chandran. P66 Batu Gajah. Muka baru Lo Tinta. N31 Jelapang. Muka baru Mungkin Anak Lelaki Subramaniam. N32 Mengelembu. Lo Gayan. Muka baru N33 Yip Zi Choi. Muka baru P067 Kuala Kangsa. Muka baru Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad. N34 Bukit Candan. Maslid Syam Razman. Muka baru N35 Manong. Muhammad Kamil Datuk Syafiq. Parlimen 068 Beruas. Ini bukan orang baru, muka dia makeover. Datuk Chang Kau Yun. N36 Pengkalan Baru. Muka baru Datuk Abdul Manap bin Hashim. N37 Pantai Remis. Muka baru Amoy Poh Seryum. Parlimen 69 Parit. Bagi kursi Parlimen, Datuk Muhammad Zaim bin Abu Hassan. N38 Belanja. Ustaz Muhammad Nizar bin Zakaria. Bagi N39 Bota, Yang Berhormat Datuk Nasaruddin Hashim. P70 Kampa. Calonnya Datuk Lee Chi Leong. Kekal. Bagi N40 atau 40 Malim Nawar. Calonnya Chang Guo Chiang. Muka baru. Bagi N41 Keranji, Daniel Wah Wai Hao. Muka baru
calon paling muda dalam negara berusia 25 tahun. Bagi N42 Tualang Sekah, muka baru Noli Aisilin Muhammad Razi. Bagi P71 Gopeng, calonnya Datuk Tan Chin Meng. N43 Sungai Rapat, Datuk Hamidah Osman. N44 Simpang Pulai, Datuk Chang Keng Yok. N45 Teja, Saudara Yu Sau Kam, muka baru. Bagi P72 Tapah, muka baru Datuk M Saravanan. N46 Cendriang, Datuk Dr. Ma Hang Sun, kekal. N47 Air Kuning, Yang Berhormat Datuk Syamsuddin Abu Hassan, kekal. Bagi P73 Pasir Salak, ini this one calon always young, Datuk Tajuddin Abdul Rahman, kekal. N48 Sungai Manik, Datuk Zainal Fazil Baharudin, kekal. N49 Kampung Gajah, Abdullah Fauzi bin Ahmad Razali, muka baru. Bagi P74 Lumut, Parlimen, saya dengan ini mengumumkan Datuk Seri Kong Choha. And Datuk Kong tidak dapat sama kita pada hari ini sebab beliau terpaksa menghadiri satu program penting di Kuala Lumpur. Beliau telah maklumkan kepada saya. N50 Setiawan, Saudara Ting Tai Fok, muka baru, juga antara calon termuda berusia 29 tahun. Bagi N51 Pasir Panjang, belum saya umum lagi, jangan bangkit, Saudara Rashidi Ibrahim, muka baru. N52 Pangkor, kita telah mendapat calon baru, Zamri Abdul Kadir. Bagi calon 75 Bagan Datuk, Datuk Zahid berada di Terengganu hari ini, iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. N53 Rungkop, Datuk Syahrul Zaman Yahya, muka baru. N54 Hutan Melintang, muka baru, Supramaniam Anak Lelaki Ramalingam. Bagi P76 Teluk Intan, Datuk Mah Siu Kiong. Bagi N55 Pasir Berdamar, Pasir Berdamar, kita telah mengadakan satu perbincangan khusus dalam hal ini dan akhirnya pihak pimpinan parti telah membuat keputusan untuk meminta Presiden parti sendiri Dato' M. Kavias bertanding di Pasir Berdamar. GN 56
Bagi Cangkat Jong, Muhammad Azhar bin Jamaluddin Putra Baru. Bagi P77 Tanjung Malim, Datuk Seri Ong Ka Chuan, kekal. Bagi N57 Sungkai, Saudara Goh Kim Sui, Muka Baru. Bagi N58 Slim, kekal Datuk Kushairi Abdul Talib. Bagi N59 Behram, Datuk Hajah Rosnah binti Kasim.